Saya Cikgu Abdullah bin Awang alias Muhammad. Saya mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Nasruddin Shah Besut, Terengganu. Saya telah mengajar selama 23 tahun dalam subjek biologi dan sains. Tajuk proses pembelajaran kita hari ini ialah variasi. Kita ada empat objektif pembelajaran untuk kita fahami. Iaitu yang pertama, mendefinisikan apa itu variasi. Menyatakan contoh variasi pada manusia. Menerangkan jenis variasi. Dan yang keempat, membandingkan variasi selanjar dan variasi tidak selanjar. Sebelum kita meneruskan aktiviti yang berikutnya, marilah sama-sama kita lihat tokoh dalam negara kita yang dipaparkan di sini. Okey, jadi siapa yang ingin mencuba menjawab siapakah dia tokoh tersebut? Saya, Cikgu. Okey, Akhil, sila. Nama beliau ialah Datuk Seri Mazif bin Khalid, Menteri Pendidikan. Okey, tahniah. Sebenarnya Datuk Seri Mazif bin Khalid ini juga adalah mantan Menteri Besar Kedah. Okey, untuk seterusnya, ni siapakah gerangannya? Orang yang handsome ini. Beliau ialah Tuan P. Kamalan Aden, iaitu sebagai Timbalan Menteri Pendidikan, Cikgu. Macam mana kelas? Betul ke salah ni? Okey, alhamdulillah. Seterusnya, ni biasa gambar yang paling popular. Pernah mungkin di kalangan kita ini pernah bersalam atau pernah berjumpa dengan beliau. Jadi, siapakah beliau? Apa? Hafiz? Beliau ialah Datuk Seri Haji Idris bin Yusuf, Menteri Pendidikan Tinggi. Betul. Sebelum ini, apakah jawatan beliau? Siapa tahu? Beliau merupakan bekas Menteri Besar Terengganu dan Menteri Pendidikan II. Menteri Pendidikan II. Okey, tahniah. Okay. Seterusnya, siapa tahu siapakah nama dia? Okay. Siapa ingin mencuba? Arifah? Beliau ialah Datuk Mary Yap. Beliau merupakan Menteri Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi. Okey, tahniah. Jadi, terima kasih kerana anda dapat mengenali tokoh-tokoh yang saya tunjukkan tadi. Macam mana anda dapat mengenali mereka ini? Okey, Nuraila. Saya selalu lihat dalam TV dan akhbar. Oh, selalu lihat dalam TV dan akhbar. Okey, lain? Okey, Hafiz. Saya pernah berjumpa dan bersalam dengan Datuk Seri Idris bin Yusuf. Beliau ialah ahli parlimen di kawasan saya. Okey, bagus. Untuk aktiviti yang seterusnya, saya ingin menjemput dua orang pelajar lelaki untuk tampil ke hadapan. Okey, siapa yang ingin tampil ke hadapan dengan saya sukarela? Okey, dipersilakan. Okey, kawan-kawan, seperjuangan dengan satu Muhammad Yunus dan satu lagi Isudin. Dua orang jejaka ini sangat tampan. Saya nak kamu perhatikan dari segi ciri. Ciri dari segi muka, ataupun mata, ataupun bibir, ataupun rambut. Jadi, siapa yang nak memberi pandangan tentang kedua-dua kawan kamu ini? Ya, Aina? Bentuk muka Isudin buja sirih, manakala bentuk muka Yunus bulat, cikgu. Rakan lain setuju? Setuju. Okey, seterusnya, siapa lagi? Ada pandangan? Dari segi ketinggian, Isudin lebih rendah daripada Yunus. Ya, betul? Okey. Lagi? Ada lagi? Saya rasa warna kulit Yunus lebih cerah berbanding Isudin. Ya? Ya. Liana tak rabun warna kah? Takut rabun mata ke mana sepatutnya lebih cerah, yang mana sepatutnya lebih gelap. Betul? Betul. Okey. Jadi, begitulah. Mungkin ada lagi yang ciri yang kita boleh maklumkan di sini? Okey, Afika. Persamaan antara Isudin dan Yunus ialah kedua-duanya mempunyai rambut yang lurus. Okey, tahniah. Okey, boleh masuk ke tempat kamu.
Okey, jadi itulah di antara ciri-ciri yang kita dapat membanding beza antara dua jejaka tampan tadi, di mana kita dapat menghasilkan satu istilah yang sesuai untuk melihat perbandingan ciri-cirinya tadi. Di antara kamu ni, yang bapak memberikan apakah istilah yang dimaksudkan tersebut? Saya, cikgu. Kepelbagaian ciri-ciri. Kepelbagaian ciri-ciri. Rasanya tak tepat. Boleh cuba? Siapa nak mencuba? Oh, yes. Jadi, alhamdulillah, itulah jawapan yang paling tepat. Kita nak membincangkan tentang variasi. Jadi, apa maksud variasi sebenarnya di sini? Secara detailnya, variasi ialah perbezaan ciri-ciri antara individu ataupun organisma dari spesies yang sama. Okey, sekarang kita menjalankan aktiviti kumpulan. Jadi, kelas ini akan dibahagikan kepada 4 kumpulan, di mana kumpulan pertama adalah berwarna hijau. Ia akan mengkaji ciri berat. Kemudian kumpulan biru akan mengkaji ciri ketinggian. Dan kumpulan yang ketiga, warna kuning, mengkaji corak cap ibu jari. Manakala kumpulan akhir sekali, iaitu warna merah, mengkaji kebolehan menggolong lidah. Jadi saya hendak semua ahli kumpulan masuk ke dalam kumpulan masing-masing. Beredar sekarang untuk membentuk kumpulan. Saya minta kepada setiap ketua kumpulan sila tampil ke meja hadapan untuk dapatkan kertas manila kad. Silakan kepada ketua kumpulan. Oh, hijaunya. Kumpulan biru, kumpulan kuning dan kumpulan merah. Apa yang kita perlu buat sekarang ialah saya akan edarkan dia punya langkah dan juga borang untuk mengisi data maklumat pelajar tentang ciri-ciri yang dikaji oleh kumpulan masing-masing. Okey, di sini satu. Yang ketinggian. Cak jari dan kebolehan menggolong lidah. Okey, sekarang anda kena pasti daripada ciri-ciri yang diberikan oleh cikgu tadi, tugas untuk mengkaji ciri masing-masing itu, kena pasti pula apakah jenis variasi. Seperti mana yang saya telah maklum, variasi merupakan ciri yang beza antara organisma dalam spesies yang sama, di mana di sini ada dua kategori variasi. Yang pertama yang kita kenali sebagai variasi selanjar. Manakala satu lagi ialah variasi tidak selanjar. Iaitu variasi selanjar di sini mempunyai perbezaan ciri-ciri sepunya yang tidak ketara. Manakala variasi tidak selanjar mempunyai perbezaan ciri-ciri sepunya yang sangat ketara. Jadi, saya harap awak boleh mula sekarang untuk mendapatkan data bagi ciri-ciri yang dimaksudkan tadi.
Mitra. Kita murid-murid nampaknya sangat seronok dan mempunyai pengalaman dalam mengkaji satu-satu ciri variasi. Sebagai contohnya, cap jari yang sebenar. Setelah menggunakan stempel dan cap ibu jari itu, mereka dapat menilai pelbagai corak yang dapat dilihat. Setiap daripada mereka ini dapat mengkaji sendiri. Sekarang, saya minta awak semua masukkan maklumat ataupun data yang dibincangkan tadi ke dalam laptop. Selepas anda siap memurnikan hasil yang didapati itu, sila emailkan kepada iaitu abdullahawang@onebestari.net.my. Ini dia. Jadi sila sekarang isi maklumat, type dalam laptop dan saya tunggu untuk di email. Selepas itu kita akan membuat pembentangan kerja kumpulan.